Dan lah lepas pada dia kerja dengan saya ni, dia dah start tanya kat mana nak simpan duit untuk pelaburan. Lepas tu dia dah minta apa namanya, dia dah tengok kat mana nak cari tempat untuk nak bagi cantik resepsi. Dia dah mungkin nak ke arah kahwin kan. Then lepas tu sebab dia nak jadi suami, saya tengok memang dekat laptop ada satu folder khas. Dia nak tengok apa dia makna dalam solat. Mungkin dia nak solat lebih khusyuk. Benda tu memang dalam laptop, dalam handphone. Ah, bang, macam mana? Berdasarkan set, so apa respon family? Maksud? Keputusan berdasarkan set yang diperoleh. Tiada kecederaan ataupun... Tak dimaklumkan tak? Okay, berdasarkan set yang apa benda pakar apa nama tu? Forensik. Pakar forensik cakap, dia tak boleh nak cakap apa sebab dia serah kepada polis. Jadi daripada pihak saya pun, kita pun tak dapat nak tengok. Jadi bila tadi dah keluar keputusan mengatakan tiada kecederaan dan sebagainya, macam mana respon daripada pihak keluarga? Mungkin rasa lebih lega bila dapat tahu tu ataupun macam mana? Mungkin dapat jawapan ke yang jawapan tu tak ada. Tapi kita just serah kepada pihak polis.